Kementerian Komunikasi dan Multimedia akan menganjurkan siri jelajah bicara keluarga Malaysia di seluruh negara bagi memperkukuhkan libat urus antara kerajaan dan pemimpin dengan rakyat. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, siri jelajah berkenaan bagi memperkukuhkan peranan kementerian yang dipertanggungjawabkan menyebarkan maklumat atau mesej tertentu kerajaan secara lebih telus dan terbuka. Selain itu, program itu juga akan menjadi medium untuk kementerian bagi pihak kerajaan menerima soalan, pandangan dan teguran daripada rakyat untuk penambahbaikan. Oh, ini permulaan pada satu siri yang kita mulakan. Town hall yang saya harap dapat saya buat daripada satu negeri ke satu negeri yang juga dibuat secara langsung dalam live FB. Saya telah menetapkan pada setiap minggu saya akan ambil 1-2 hari untuk saya turun ke negeri-negeri. Kita tidak boleh hanya berada di Kuala Lumpur sepanjang masa dan kita tidak boleh hanya buat secara maya saja sepanjang masa. Siri jelajah berkenaan yang merupakan libat urus secara positif itu juga dirancang dilaksanakan secara berskala besar di lokasi lebih besar dengan mematuhi prosedur operasi standard selain di studio RTM setiap negeri. Ketika ditanya tentang pelibatan kementerian lain dalam siri jelajah berkenaan, katanya ia merupakan satu kerjasama yang positif yang mungkin akan memberi kesan lebih baik untuk kerajaan dan rakyat. Di mana manusia pada saya ketika